sekarang ni saya nak ada pembahagian tugasan. That's why saya nak, bila saya cerita secara general, secara overall view. Dan mungkin disalah faham tadi, so saya minta maaf kepada siapa yang teguris. Sebab maksud saya sekarang ni, kita nak menguatkan lagi jentera parti, jentera cyber maya kita. Kita kena cari satu cara pembahagian insentif atau token kepada blogger-blogger. Sebab saya dengar, ini bukan daripada perkataan saya, ini saya cerita balik apa yang saya dengar bila saya turun ke Padang. Saya tak nak orang semua spin apa yang saya cakap. Maksud saya sekarang ni, saya dengar bahawa ada beberapa blogger yang tidak apa, yang akan tidak berpuas hati bila apa saluran itu tidak dapat kepada mereka. So di sini saya ada di sini sekarang, saya nak dengar masalah-masalah ini. Kalau boleh kita berhenti-berhentilah spin antara sesama kita. Sebab saya rasa spinning ni apa, yalah, tutup pulang pada ni lah. Sebab kita tak boleh berhentikan orang kalau dia nak spin. Tapi saya apa minta supaya kita fokus kepada nak apa menangkis kenyataan-kenyataan pembangkang yang kebanyakannya kenyataan palsu. So kita kalau boleh apa, kita fokus kepada itu, fokus untuk memantapkan pergerakan kita supaya kita sesama kita boleh memenangi PRU14 kalau kita bersatu.